Shalom, selamat pagi kepada kita semua. Puji Tuhan, dan saya berterima kasih atas kesempatan yang Tuhan berikan kepada saya untuk meneruskan pembacaan di dalam buku Jalan Menuju Yesus. Dan pada kali ini di topik yang baru, tetapi mempunyai sambungan daripada pelajaran sebelum ini. Dan tajuk yang akan saya bacakan pada pagi ini yaitu tentang pertumbuhan di dalam Kristus. Saya rasa pelajaran ini begitu baik untuk saya bacakan bagaimana kita bertumbuh di dalam Kristus. Tapi sebelum itu mari kita berdoa, dan saya pimpin kita di dalam doa dan kamu boleh berdoa di tempat kamu masing-masing. Ya Bapa kami dalam kerajaan syurga, terima kasih Bapa atas kesempatan yang Tuhan memberikan kepada saya pada pagi ini untuk meneruskan pembacaan di dalam buku Jalan Menuju Yesus. Berkati pelajaran yang akan saya bacakan, biarlah pelajaran yang akan menjadi satu kekuatan dalam keimanan saya sementara menanti kedatangan Bapa yang kedua kali di dunia ini. Terima kasih Bapa, dan semua ini saya serahkan dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Oke. Pada kali ini saya akan mulahkan dengan bacaan yang pada muka surat 68. Tabiat kita berubah apabila menjadi anak-anak Tuhan. Alkitab memanggil perubahan ini sebagai kelahiran baru. Ia juga dibandingkan dengan biji benih yang baik ditanam oleh petani. Mereka yang baru sahaja mengenali bagaimana mengasihi Yesus juga dikatakan seperti bayi baru lahir. 1 Petrus 2 ayat 2. Mereka akan membesar menjadi laki-laki dan perempuan di dalam Kristus Yesus. Sama seperti biji benih yang baik ketika ditanam tumbuh besar dan berbuah. Yesaya mengatakan bahwa anak-anak Tuhan akan menjadi seperti pokok yang ditanam oleh Tuhan sendiri. Mereka semua akan melakukan apa yang benar dan Tuhan akan dipuji kerana perbuatannya. Yesaya 61 ayat 3. Tuhan memberikan banyak pelajaran melalui kehidupan alam semula jadi agar dapat menolong kita lebih mengerti tentang kebenarannya. Semua pengetahuan manusia tidak dapat mencipta benda-benda hidup. Manusia tidak dapat menciptakan tumbuhan atau binatang yang paling kecil. Tumbuhan dan binatang hidup hanya melalui kehidupan yang Tuhan sendiri berikan. Dalam hal yang sama, Tuhan mencipta roh yang hidup bagi manusia. Seseorang itu mestilah dilahirkan kembali. Yesaya 3 ayat 8. Dia tidak menerima kehidupan yang Kristus berikan sebelum dilahirkan kembali. Pertumbuhan dan kehidupan adalah sama. Tuhan menjadikan bunga-bunga tumbuh mekar sehingga buah akan dihasilkan kemudian. Oleh kerana kuasanya, biji benih terbentuk dalam buah. Pertama pucuknya yang halus, kemudian bayangnya, dan akhirnya butir sepenuhnya. Markus 4 ayat 28. Prophet Hosea berkata mengenai bangsa Israel, mereka akan berkembang seperti bunga, mereka akan berbuah seperti kebun anggur. Hosea 14 ayat 5 hingga 7. Yesus memberitahukan kita, tengoklah bagaimana bunga-bunga tumbuh. Lukas 12 ayat 27. Tumbuhan-tumbuhan hidupan dengan menerima pemberian daripada Tuhan. Tumbuhan-tumbuhan tidak berjaga-jaga, bersusah-susah payah, atau bekerja. Seorang anak
tidak membesar dan tinggi dengan kuasa sendiri atau dengan bimbingan. Kita juga tidak bertumbuh secara rohani dan kebimbangan dan bekerja. Tumbuhan dan bayi bertumbuh dengan menerima apa yang diperlukan: udara, cahaya, matahari, dan makanan. Sebagai hadiah alam datang kepada tumbuhan dan haiwan, begitu juga dengan Kristus datang kepada mereka yang percaya teguh dengannya. Kristus dibandingkan dengan berkat-berkat alam semula jadi. Dia ialah cahaya kemuliaan. Yesaya 60 ayat 19. Dia ialah matahari dan perisai. Mazmur 84 ayat 11. Dia seperti hujan di tanah yang kering. Hosea 14 ayat 5. Seperti hujan di ladang. Mazmur 72 ayat 6. Dia ialah air hidup. Sebab roti yang diberikan Tuhan itu ialah Dia yang turun dari syurga. Dia memberi kehidupan kepada dunia ini. Yohanes 6 ayat 33. Tuhan memberikan hadiah yang ajaib kepada dunia ini, yaitu anaknya. Hadiah yang tidak ada tolak bandingnya, menyelubungi dunia ini dengan anugerah bagai udara. Sama seperti udara yang kita hidup. Jikalau kita memilih untuk menerima kehidupan anugerah Kristus, dia akan hidup dan menjadi lelaki dan perempuan di dalam Yesus Kristus. Bunga-bunga menghadap matahari untuk menerima cahaya yang terang. Cahaya itulah yang memberikan kecantikan dan kesempurnaan kepada bunga. Oleh itu, berpalinglah kepada Kristus, cahaya kebenaran, cahaya syurga yang bersinar di atas kita, sementara sifat-sifat kita akan bertumbuh seperti Dia. Yesus mengajar kita pelajaran tersebut bila Dia bersabda, tinggikanlah bersatu dengan Aku, dan Aku juga tinggal bersatu dengan kamu, kecuali cabang itu lekat pada pokoknya, tidak dapat ia berbuah. Sama hal kecuali kamu tinggal bersatu dengan Aku, kamu tidak mungkin berbuah. Kecuali kamu tinggal bersatu dengan Aku, kamu tidak mungkin berbuah. Yesaya 15 ayat 4 dan 5. Kita seharusnya bergantung kepada Kristus untuk tinggal dalam kehidupan yang murni, sama seperti cabang bergantung kepada pokok untuk bertumbuh. Selain daripada Dia, kehidupan tidak ada pada kita. Jauh daripada Dia, Dia kehilangan kuasa untuk bertumbuh di dalam kemuliaan dan kesucian dan berpaling daripada dosa. Kita akan bertumbuh dan berbuah apabila kita tinggal di dalam Dia. Kita sama seperti pohon kayu yang tumbuh di pinggir sungai. Ramai orang yang mempunyai idea bahawa sebahagian pekerjaan mesti dah dilakukan bersendirian. Mereka yakin Kristus mengampuni dosa mereka. Kemudian cuba pula hidup benar dengan kekuatan sendiri. Sudah pasti mereka gagal. Yesus bersabda, kamu tidak dapat berbuat sesuatu tanpa Aku. Pertumbuhan kita di dalam kurnia, kesukaan kita dan kegunaan kita semuanya bergantung kepada cara hidup kita di dalam Kristus. Kita bertumbuh di dalam kasih kurnia dengan hidup bersama Dia setiap hari, saat demi saat. Dia menciptakan kepercayaan kita dan menjadikan kita sempurna. Kristus mestilah yang pertama, terakhir dan sentiasa. Dia bersama kita sejak mula kehidupan kita sampai kepada yang terakhir. Malahan, Ia bersama kita setiap langkah perjalanan. Daud berkata,
aku sentiasa sedarkan hadirat Tuhan. Dia berdampingan dengan aku. Tidak ada pun dapat menggoncangkan aku. Mazmur 16 ayat 8. Adakah Anda bertanya, bagaimana aku boleh hidup di dalam Kristus? Hidup di dalam Dia sama seperti ketika pertama kali Anda menerima Dia. Sebagaimana kamu telah menerima Kristus Yesus sebagai Tuhan, begitu juga hidup bersekutu dengan Dia. Kolose 2 ayat 6. Umatku yang benar akan percaya dan hidup. Ibrani 10 ayat 38. Engkau serahkanlah dirimu kepada Tuhan agar menjadi benar-benar milik-Nya, melayani dan menurut Dia. Puji Tuhan, hanya membacakan dua lembar kertas begitu mendalam yang harus kita fahami apa yang sudah dikatakan dalam pelajaran ini. Kita seperti tumbuh-tumbuhan, seperti bayi yang baru dilahirkan, bertumbuh, membesar, dan menjadi anak-anak Tuhan. Tapi di sini dikatakan seperti tumbuh-tumbuhan dari biji benih, ditanam, bertumbuh, berbunga, dan berbuah. Tetapi tanpa matahari, air, cahaya matahari, kita tidak mungkin akan bertumbuh dengan baik. Maka itu penting sekali Tuhan setiap saat berada bersama dengan kita. Seperti yang dikatakan oleh Daud, Dia berdampingan dengannya walaupun sesaat. Setiap tindakan pilihan kita pasti kita mengundang Tuhan berserta dengan kita. Dan pada saat ini juga yang berlaku kemarin, saya dan beberapa orang bagian ibu-ibu ataupun wanita berjumpa dengan seseorang yang pastinya kami digerakkan oleh Roh Kudus untuk berjumpa dengannya. Dia menceritakan banyak pengalaman yang pahit, yang manis di dalam kehidupannya. Mungkin peristiwa yang berlaku di dalam kehidupannya itu mempertemukan kami semula kepadanya. Apapun yang dia lalui, bagaimanapun cara kehidupannya, bagaimanapun pilihan, keputusan yang dia ambil, saya pasti bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan dia. Dan sehinggalah kami dipertemukan semula di dalam penceritaannya pada malam kemarin. Kami terus mendoakan untuk dia supaya Tuhan terus juga menyertai dia. Biarlah hati dia terus bersukacita dalam kehadiran Roh Kudus dalam kehidupannya. Mungkin ataupun manusia
mampu memikirkan masalah di dunia ini adalah satu masalah yang besar. Tapi saya percaya bahwa Tuhan lagi besar untuk menyelesaikan masalah yang kita hadapi jika sekiranya kita datang kepadanya. Jadi itu adalah satu kesaksian dia yang saya merasakan Tuhan tidak pernah meninggalkan dia di mana saja dia berada, walaupun dia seringkali membuat pilihan-pilihannya sendiri. Oke, dan pada saat ini saya akhiri dengan pembacaan saya dengan doa, dan mari kita berdoa. Ya Bapa kami dalam kerajaan syurga, sekali lagi saya berterima kasih dengan pelajaran yang sudah saya dengar sebentar tadi. Biarlah apa yang sudah saya bacakan dan saya pelajari itu akan menjadi satu kekuatan dalam keimanan saya untuk bertumbuh di dalam kerohanian, di dalam Kristus Tuhan. Begitu juga bagi mereka yang mendengar pelajaran ini, biarlah hati mereka juga diangkat dan berpaling kepada Tuhan jika mereka masih tercari-cari siapakah juru selamat dalam kehidupan mereka. Terima kasih Bapa, dan semua ini saya serahkan di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin.